أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pagi ini dapat kembali kita menyambung majlis pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Kitabul Arba'in fi Mabanil Islami wa Qawaidul Ahkam, atau yang lebih dikenali sebagai Arba'in An-Nawawiyah, ta'lif al-Imam al-Muhaddits al-Faqih Yahya bin Sharaf bin Muri An-Nawawi Ad-Dimashqi Asy-Syafi'i, yang lebih dikenali sebagai Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, seorang ulama besar yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada tahun 676 Hijrah. Dalam kitab yang memuatkan 42 wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam, khusus diperuntukkan untuk kita untuk mengambil manfaat daripadanya. InsyaAllah hadis-hadis ini sungguh memberikan faedah dan manfaat yang tak terhitung, tak ternilai, yang akan memberikan kita kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala dan baiknya muamalah kita dengan sesama kita. InsyaAllah pagi ini kita akan memasuki Al-Hadithus Tsaminu wal Ishrun, hadis yang ke-28. Kita langsung saja membaca matan hadis ini, kemudian seperti biasanya kita akan mengambil faedah daripadanya, sama ada secara ringkas atau secara terperinci. Baik, qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah an Abi Najih al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu an qala wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun faqulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatu muwaddi' fa'awsina qal usikum bitaqwallahi azza wa jal was-sam'i wat-ta'ah wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan katsira fa 'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin 'addu 'alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah. Rawahu wa Abu Dawud wa Tirmizi wa qala haditsun hasanun sahih. Hadis ini ya datang daripada
Abu Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu, dia berkata, qala, ya, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu ketika memberikan satu nasihat, ya, mau'izah, satu nasihat, ya, yang mengakibatkan, ya, kami, ya, mengalirkan air mata dan takut, ya, wajilat minhal qulub, wajilat, ya, menjadi hati-hati kami terasa takut, wazarafat minhal uyun, dan menjadikan air mata kami berlinangan, menangis, ya, takut dan menangis sehingga mengalir air mata. Kemudian kami pun berkata, faqulna, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ka'annaha mau'izatu muwaddi' fa'awsina, ya, nasihat ini seakan-akan seolah-olah nasihat dari orang yang akan berpisah. Oleh kerana itu, ya Rasulullah, fa'awsina, berikanlah wasiat pada kami, ya. Qal, lalu Nabi SAW pun bersabda, usikum bitaqwallahi azza wa jal, ya, aku berwasiat kepada kamu agar bertakwa kepada Allah, wassam'i wat ta'ah, dengar dan taat, dengar dan patuh, ya, wa in ta'ammara alaikum abdun, ya, walaupun kamu itu nanti akan dipimpin, akan diperintah, ya, oleh seorang budak, tu, ya, abdun, budak. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan katsira, ya, sesungguhnya, ya, selepas peninggalan aku nanti, ya, sesungguhnya orang yang masih hidup di antara kamu sepeninggalan aku nanti, dia akan melihat banyaknya berlaku perselisihan di kalangan umat Islam. Banyak perselisihan nanti setelah kewafatan Nabi SAW akan berlaku, ya. Ini adalah satu situasi yang diterangkan oleh Nabi SAW yang berkaitan dengan keadaan umat Islam setelah kewafatan Nabi SAW. Fa'alaikum bisunnati, ya, hendaklah kamu, atas kamu ini, ya, berpegang teguh dengan sunnahku, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyin, dan sunnahnya para khulafa' ar-rasyidin yang mendapat petunjuk, al-mahdiyin. Pegang teguh dengan sunnah aku, ya, dan sunnah para khulafa' ar-rasyidin. Addu 'alaiha bin nawajis, gigit kuat dengan gigi geraham kamu, ya, gigit, pegang, maknanya pegang kukuh. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur, ya, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah. Kemudian Nabi SAW pesan lagi, ya, dan jauhilah oleh kamu setiap perkara yang baru, muhdath, ya, perkara yang baru, yang diada-adakan. Dalam apa ni? Dalam urusan agama. Kerana sesungguhnya setiap perkara yang baru itu adalah bid'ah, dan setiap bid'ah itu adalah sesat. Hadis riwayat Abu Daud, ya, At-Tirmizi dan At-Tirmizi. At-Tirmizi berkata hadis ini hasan sahih. Juga dikeluarkan oleh ulama-ulama lain, ulama hadis. Baik, hadis ini adalah darjatnya sahih. Hadis ini adalah hadis yang sangat agung. Hadis yang memberikan peringatan, iaitu wasiat Nabi SAW yang paling penting. Terkandung dalamnya beberapa perkara. Satu, iaitu yang berkaitan dengan hak-hak Allah Ta'ala. Dan yang kedua berkaitan dengan hak sesama manusia. Barang siapa yang berpegang teguh dengan hadis ini, sungguh dia akan dapat menyelamatkan dirinya daripada segala fitnah yang datang daripada dua jurusan, iaitu daripada fitnah syubhat yang paling berbahaya, iaitu dari jurusan agama, dan diikuti fitnah dari jurusan yang kedua, iaitu syahwat, iaitu tipu daya dunia. Baik, hadis ini diriwayatkan oleh salah seorang sahabat Nabi SAW, iaitu Abu Najih, ya, kunyahnya adalah Abu Najih, namanya adalah Al-Irbad bin Sariyah, salah seorang daripada ahli Suffah, yang mendiami masjid Nabi SAW, iaitu Masjid Nabawi.
dia terkenal seorang yang sangat menyintai, merindui Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, seorang yang lembut hatinya, ahli ibadah, zuhud. Ya, yang mana sebelum ini kita telah melalui penjelasan bahawa pemuka ahli sufah adalah Abu Hurairah radhiyallahu an. Masjid Madinah tempat bertempatnya para ahli sufah, iaitu para sahabat yang miskin, yang tidak ada rumah. Ya, yang miskin maka mereka berdiam di masjid. Ahli sufah mereka adalah orang yang abid, yang zahid, ahli ibadah, ahli ilmu, dan juga ahli di medan tempur, berjihad. Mereka tidak memisahkan di antara ilmu, amal dan jihad. Bila jihad saja dikumandangkan oleh Nabi SAW, mereka turun. Inilah yang membezakan ahli ibadah di zaman yang lain sampai zaman sekarang. Ada orang mereka alim, ahli ibadah, tetapi mereka tidak memperdulikan urusan umat, urusan masyarakat. Mereka hanya sibuk dengan diri mereka sahaja. Ini bukan mencontohi sunnah Nabi SAW seperti ahli sufah. Baik. Ya. Dan ya, Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu pernah berdoa kepada Allah dengan doanya, wahai Tuhanku, aku telah tua. Ya, tulang belulangku telah lemah. Bawalah aku kepada Engkau. Maknanya dia dah rindu dah. Dah puas dah melalui kehidupan dunia. Jadi dia minta kepada Allah agar kembali kepadanya. Dan ini contoh orang yang sangat merindui, menyintai Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kembali. Itu secara ringkas tentang ya, Abu Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu. Dan dia meriwayatkan satu hadis yang sangat agung. Satu hadis yang akan menyelamatkan sesiapa sahaja yang berpegang dan memahaminya dengan benar. Baik, itu yang pertama. Jadi faedah daripada wasiat Nabi SAW ini, yang pertama adalah ya, nasihat yang disampaikan oleh Nabi SAW ini adalah satu nasihat yang sangat agung. Sehingga dalam nasihat ini ya, Nabi SAW membuatkan hati para sahabat yang mendengarnya, yaitu yang pertamanya ya, mereka merasa takut. Ya, merasa takut, dan sehingga mengalir air mata mereka. Nasihat yang Nabi SAW berikan itu sangat berbekas di jiwa mereka, sehingga menatijahkan ketakutan yang sangat dan mengalir air mata mereka. Ya, sebab menangis ini banyak bentuknya. Kita telah sebut sebelum ini. Ada orang dia menangis kerana dia gembira. Ada orang dia menangis kerana dia takut. Ada orang menangis kerana dia sakit. Ya, ada orang dia menangis kerana kecewa. Ya, dan pelbagai lagi bentuk-bentuk tangisan. Dan di antara tangisan yang berfaedah, tangisan yang menduduki ranking nombor 1 adalah menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan menangis ini merupakan amalan hati. Orang-orang yang memiliki hati yang bersih, yang jernih, maka mereka mudah sekali untuk mengalirkan air mata apabila diberikan nasihat. Kerana hati mereka cepat sekali menangkap. Ya, dan hati mereka adalah hati yang lembut. Dan hati yang paling lembut sekali adalah hati sesudah hati Nabi SAW adalah hati para sahabat. Ya, dan para sahabat adalah memiliki hati yang sungguh bersih. Ya, dan para sahabat adalah contoh teladan kepada kita. Tengok, ketika Nabi SAW memberi nasihat, bersegera mereka memberikan perhatian, mendengar, ya, dan dengan penuh kekhusyukan sehingga membekas di jiwa mereka. Ya, dengan nasihat ini ya, menunjukkan betapa mereka menyatakan rasa takut, rasa gusar, rasa khawatir sehingga mengalir air mata. Jadi faedah ya, yang pertama daripada situasi yang dinyatakan dalam hadis ini adalah menunjukkan betapa para sahabat Nabi SAW, di antara keutamaan mereka adalah mereka sangat lembut hatinya. Apakah tidak, mereka adalah orang-orang yang dididik langsung oleh Nabi SAW. Pada mereka dibacakan ayat-ayat Al-Quranul Karim. Di antara ayat yang mereka dibacakan kepada mereka adalah contoh dalam surah Al-Anfal ayat yang kedua. Allah menyifatkan orang-orang yang hatinya bersih, yaitu innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, maka gemetarlah, takutlah ya hatinya. Dan apabila dibacakan ayat-ayatnya kepada mereka, bertambah kuat imannya. Dan hanya kepada Rabb mereka lah mereka bertawakal. Nampak tu? Ya. Ini adalah ciri khas
orang-orang yang beriman. Ya, begitu juga dalam ayat yang lain, wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu minad dam'i mimma arafu minal haq. Dan apabila mereka mendengarkan apa yakni Al-Quran yang diturunkan kepada Rasul yakni Muhammad SAW, kamu lihat mata mereka mencucurkan air mata disebabkan kebenaran yang mereka ketahui dari kitab-kitab mereka sendiri. Ini ahli kitab yang benar-benar beriman. Orang-orang yang benar-benar beriman, jiwa mereka bersih. Apa saja nasihat, wejangan, tausiah, mereka mudah sekali untuk menerimanya. Ya, betapa lembutnya hati mereka sehingga menghunjam masuk ke dalam hati mereka, langsung sampai ke mata mereka mengalir. Ya, kesedihan ataupun kecintaan mereka, pengharapan mereka, kerinduan mereka kepada Allah. Mengalir air mata takut. Ya, sebagai seorang hamba itulah cirinya. Dan mata yang mengalirkan air mata ini disebabkan mereka takut kepada Allah, maka sungguh mata-mata seperti ini nanti akan mendapat nikmat yang agung di negeri akhirat. Sehingga bersabda Nabi SAW, Ainani la tamassuhu mannar, ainun bakat min khasyatillah, wa ainun batat tahrusu fi sabilillah. Ada dua mata yang tidak akan disentuh oleh api neraka. Mata yang menangis kerana takut kepada Allah, dan mata yang bertahan, berjaga, ya, untuk berjaga di perbatasan, ya, di jalan Allah. Ini dua mata nanti yang dapat, ya, selamat daripada bakaran api neraka. Jadi mata rupanya, ya, mendatangkan faedah yang sangat besar pada pemiliknya, yaitu mata yang bertakwa kepada Allah, hasil daripada hati yang bertakwa kepada Allah. Dan pelajaran yang kedua adalah, ya, betapa para sahabat Nabi SAW adalah pribadi-pribadi contoh teladan yang tertinggi. Mereka adalah, ya, para sahabat Nabi SAW adalah insan yang paling bertakwa di atas muka bumi setelah Rasulullah SAW. Maka sebab itulah wajar bagi kita untuk memuliakan, menghormati, mencontohi dan meneladani serta mengambil iktibar daripada sikap para sahabat Nabi SAW dalam segala aspek. Dalam urusan akhirat, begitu juga dalam urusan dunia, maka tergabung dua sifat yang sangat agung pada diri mereka. Sehingga berkata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an menggambarkan tentang para sahabat Nabi SAW ini. Innallaha nazara fi qulubil ibad. Ya, sesungguhnya Allah melihat hati para hamba-hamba. Ya, Allah lihat. Innallah, sesungguhnya Allah nazara melihat fi qulubil ibad. Ya, pada hati-hati hamba-hambanya. Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya, maka Allah Taala pilih, ya, pilih siapa? Maka Allah pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai utusannya. Ya, fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khaira qulubil ibad. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebaik-baik hamba, ya, pemilik hati yang paling terbaik. Fastafahu li nafsi. Ya, sebagai utusannya, maka Allah lantik Nabi SAW di antara hamba sebagai utusannya. Kemudian, ya, fabta'athahu bi risalati. Kemudian Allah memberikan kepadanya risalah. Ya, summa nazara fi qulubil ibad. Kemudian Allah lihat pula, ya, dari seluruh hati-hati hambanya. Ba'da qalbi Muhammad SAW, setelah hatinya Nabi SAW. Fawajada quluba ashabihi khaira qulubil ibad. Ya. Kemudian maka didapati, ya, Allah kemudian melihat dari seluruh hati hamba-hambanya setelah nabinya, maka didapati bahawa hati para sahabat sallallahu alaihi wasallam merupakan hati yang paling bersih, paling baik sesudahnya. Ya. Faja'alahum wuzara'a nabiyyih. Maka Allah jadikan mereka sebagai pendamping nabinya. Allah jadikan para sahabat Nabi SAW itu mendampingi Nabi, karena mereka adalah orang yang terbaik setelah Nabi SAW. Ya, yuqatiluna ala dinihi. Ya, mereka berperang untuk agamanya bersama dengan Nabi SAW, pembantu Nabi SAW. Fama ra'al muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasan, wa ma ra'au sayyi'an fahuwa indallahi sayyi'an. Apa saja yang dipandang baik oleh kaum muslimin, siapa kaum muslimin ini? Yaitu para sahabat Nabi SAW. Maka itu adalah baik pula di sisi Allah. Dan apa yang mereka para sahabat Nabi SAW pandang buruk, maka di sisi Allah itu juga buruk. Nampak?
keutamaan. Allah pilih para sahabat Nabi SAW sebab apa? Sebab mereka adalah pemilik hati yang bersih. Begitu juga Ibnu Mas'ud radhiyallahu an dalam situasi lain berkata tentang para sahabat. Man kana minkum muta'assiyan man kana minkum muta'assiyan falyata'assa bi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa di antara kamu yang ingin mencontohi, maka hendaklah mencontohi para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum kanu abarra hadhil ummah quluba. Kerana apa? Kerana sesungguhnya mereka adalah umat Nabi SAW yang paling baik hatinya. Paling baik hatinya. Ya. Wa a'maqaha ilma. Ya, yang paling dalam ilmunya. Sudah tentu. Ya, paling baik hatinya. Ya, paling dalam ilmunya. Kerana mereka ditarbiah langsung. Ya, muallimnya adalah Nabi SAW. Ya, yang mendidik mereka, mengajar dan mentazkiyah jiwa mereka. Wa aqallaha takallufan. Dan mereka para sahabat ini paling sedikit sekali bebannya. Iaitu apa? Tidak melampaui dalam urusan agama. Dan juga dalam urusan dunia. Tidak melampau. Berbanding dengan orang yang datang kemudian melampaui dalam urusan agama juga dalam urusan dunia yang dilarang. Contoh siapa yang mereka ikut? Ya. Wa aqwamaha hadian. Paling lurus petunjuknya. Ya, berjalan di atas petunjuk yang lurus. Tak menyimpang ke kiri dan kanan. Tetap istiqamah. Wa ahsanaha halan. Serta paling baik keadaan mereka itu. Para sahabat itu dalam siapa pun terbaik mereka itu. Dalam berbuat, dalam berbicara, dalam bertindak, dalam bersikap, dalam berfikir. Baik semuanya. Di atas hidayah. Qauman ikhtarahumullahu li suhbati nabiyyi. Mereka para sahabat itu adalah satu kaum yang Allah telah memilih mereka untuk menemani nabinya sallallahu alaihi wasallam. Fa'arifu lahum. Ini penting. Maka kenalilah keutamaan mereka. Bukan hanya kenal para sahabat Nabi SAW. Bahkan wattabi'uhum fi atharihim. Ikuti mereka itu. Ya, kenali mereka. Ya. Serta ikutilah athar-athar mereka, bekas-bekas. Bekas apa? Iaitu kelakuan mereka, sikap mereka, cara berfikir mereka, cara beragama mereka. Cara mereka berinteraksi dengan dunia. Kenapa? Fa innahum kanu 'alal hudal mustaqim. Kerana mereka berada di jalan yang lurus. Jadi contoh teladan kita setelah Nabi SAW para sahabat, bukan para ulama, bukan tok guru, bukan pak kiai. Ya. Pak kiai, tok guru, pak ulama, pak ustaz, pak lebay mesti ikut para sahabat Nabi SAW. Jadi hakikatnya kita ikut siapa? Para sahabat Nabi SAW. Sebab itu dalam hadis nanti akan datang, iaitu keutamaan 4 khalifah yang pertama. Mereka adalah pemuka, representasi kepada seluruh sahabat radhiyallahu anhu. Ya. Jadi inilah teladannya. Tapi sayang, umat Islam majoritinya tidak mengenali para sahabat Nabi SAW yang memiliki keutamaan. Mereka tidak mempelajari biografi para sahabat Nabi SAW yang paling utama. Cukuplah mereka mengambil teladan daripada khusus para sahabat Muhajirin dan Ansar. Khusus 10 sahabat Nabi SAW yang dijamin masuk syurga. Khusus yaitu para sahabiah, isteri-isteri Nabi SAW. Dan para sahabiah Nabi SAW yang lain. Ya, tapi sayang umat Islam dijauhkan daripada generasi terbaik. The best generation ever produced in Islam. Which we have to learn, we have to know, and we have to refer as our guidance. Because they are the representations of Islam. Itu penting. Tapi ini tak ditekankan, tak dipelajari. Tanyalah pada anak-anak Islam. Jangankan anak-anak. Ya, tanya pada ibu bapa mereka itu. Janggal sekali. Barangkali seusia hidup mereka, mereka tak pernah pun mempelajari tentang biografi para sahabat. Ambil saja Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Cuba kita ajukan pada mereka itu. Apa nama sebenar Abu Bakar radhiyallahu an? Apa nama sebenar Umar radhiyallahu an? Ya. Siapa anak-anak Umar radhiyallahu an? Apa kaitan Umar radhiyallahu an dengan Nabi SAW? Ya, siapa dia Utsman bin Affan radhiyallahu an? Umurnya bila dia meninggal
Dan berapa lama dia bersahabat dengan Nabi SAW. Banyak soalan-soalan yang boleh kita ajukan. Yang barangkali dalam banyak-banyak soalan itu barangkali satu pun kita tak boleh lepas untuk menjawabnya. Sungguh ajaib. Ini sungguh aib bagi seorang Muslim. Tapi kalau tanya tokoh-tokoh dunia, Perdana Menteri, ya, timbalan Perdana Menteri, ahli kabinet, Menteri Kesihatan, semua dia tahu. Statistik COVID, hafal dia. Tiap-tiap hari ikut perkembangan. Ya. Tapi hal yang berkaitan dengan perkara yang akan menyelamatkannya di negeri akhirat, dia take for granted. It's not my concern. Inilah rosaknya cara doktrinisasi terhadap pemikiran umat Islam. Sehingga mereka tak menghargai warisan yang paling bernilai. Bahkan itu adalah salah satu bentuk tanda ketakwaan dia kepada Allah, yaitu mencintai para sahabat Nabi SAW. Mencintai para sahabat Nabi SAW adalah tanda takwa. Kerana apa? Kerana mereka adalah generasi yang Allah Ta'ala perintahkan untuk kita mencontohinya. Mencontohi mereka adalah mencontohi dari sudut apa? Ketakwaan. Tanda ketakwaan. Allah sebut dalam surah At-Taubah ayat 100. Ini selalu kita sebut, supaya kita ingat. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. Ya, bukan. Tahtahal anhar, khalidina fiha abada, dzalikal fawzul azim. Tengok, Allah telah menggezetkan kepada kita orang-orang yang terdahulu, lagi orang yang pertama masuk Islam, di antara orang Muhajirin dan Ansar. Allah sebut Muhajirin dan Ansar, serta orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Kita termasuk, kalau ikut mereka dengan baik, ikut cara mereka beragama, Allah redha terhadap mereka dan mereka redha terhadap Allah. Allah menyediakan bagi mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, yang mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Itulah keberuntungan yang besar. Dan Nabi SAW ingatkan kita. Ini adalah wasiat Nabi SAW pada kita. Pegang erat-erat. La tasubbu ashabi. Ya. La tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi. Jangan kamu mencela. Jangan kamu mencela para sahabatku. Jangan kamu mencela para sahabatku. Jangan, ya, tahan lisan. Jangan duk mengkritik, membuat analisa itu ini, ya, dalam bentuk merendah-rendahkan, bahkan sampai mencela, sampai menghina, sampai memberi komentar-komentar negatif. Fawalladzi nafsi biyadihi, ya, demi jiwaku, ya, kata Nabi SAW, demi, ya, zat yang diriku berada di tangannya, ya, Allah Ta'ala. Nabi bersumpah, lau anna ahadakum anfaqa misla uhudin. Kalau sekiranya di antara salah seorang kamu tu berinfak emas, ya, sebesar bukit Uhud, anfaqa misla uhudin zahaban, ma balagha muddan ahadihim wala nasifa. Ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Maka infak kamu tu emas sebesar bukit Uhud tu sekali-kali tak akan sama dengan infak yang para sahabat itu keluarkan. Ya, tak akan sama meskipun satu mud, iaitu sepenuh dua telapak tangan yang kamu infak, tak akan sama. Ya, tak akan sama, dan tidak juga separuh ni. Menunjukkan apa? Betapa para sahabat memiliki keutamaan yang tak tertandingi. Baik, ini adalah faedah yang pertama tentang keutamaan para sahabat Nabi SAW. Mereka adalah generasi terbaik, ya, yang wajib kita contohi. Tengok dalam senario yang pertama ini, ya, Rasulullah SAW memberikan nasihat kepada kami dengan nasihat yang membuat hati kami takut dan menjadikan air mata berlinangan. Itu faedah yang pertama. Jadi menunjukkan betapa para sahabat memberikan perhatian dan betapa sikap mereka, ya, terhadap wasiat yang penting ini. Ya, wasiat Nabi SAW ini menyebabkan para sahabat kekhawatiran yang sangat-sangat. Ya. Sehingga mereka berkata, ya, wahai Rasulullah, nasihat ini seakan-akan nasihat dari orang yang akan berpisah. Oleh kerana itu berikanlah wasiat kepada kami. Maknanya para sahabat ketika mendengar wasiat ini, mereka mendapat menyangkakan bahawa ini adalah wasiat seolah-olah Nabi SAW akan meninggalkan kita. Maknanya Nabi SAW sudah hampir kewafatannya. Kerana wasiat yang disampaikan itu adalah wasiat kesimpulan terhadap agama keseluruhannya. Betapa tajamnya, cerdasnya para sahabat dalam memahami apa yang diucapkan oleh Nabi SAW. Ya. Sehingga para sahabat setelah itu meminta nasihat. Ya, wasiatkanlah kepada kami ya Rasulullah. Kerana apa? Kerana dengan ketiadaan Rasul SAW nanti tentu umat akan menghadapi banyak masalah.
Dan tentunya masalah itu perlukan penyelesaian. Dan penyelesaian yang terbaik adalah daripada Nabi SAW. Jadi Nabi SAW akan sampaikan satu wasiat untuk mereka buat persiapan ketika sampai waktu itu. Ya, sampai situasi itu, kerana di situ sudah tiada lagi orang yang nak dirujuk seperti Rasulullah SAW. Yang ada adalah pengganti Nabi SAW. Pengganti Nabi SAW tak sama dengan Nabi SAW sendiri. Sebab Nabi SAW memiliki jarak dengan para sahabat. Sebab Nabi SAW adalah Rasul. Tak sama dengan para sahabat. Tapi kalau sesama sahabat, barangkali ada sahabat yang mendengar, ada para sahabat yang tidak mendengar. Sebab sahabat, kawan. Alah, dia tu satu taraf dengan aku je, satu standard dengan aku, dulu membesar sama aku. Tu kan begitu. Dan itu adalah lumrah. Macam kita sekarang lah. Kita kenal kawan kita dulu sejak sekolah. Ya, sampai sekarang. Ya, tiba-tiba dia nak nasihat kita. Kita bukan ingat sekarang, kita ingat dulu. Sejarah masa lampau dia, kita kenal dia, waktu nakal dia dulu. Padahal dia sekarang sudah berubah. Jauh meninggalkan kita, sudah menjadi orang alim. Kita seperti dulu juga. Ya, tapi disebabkan dia kawan, kita buat tak tahu je nasihat dia. Sebab apa? Kita pandang dia sejarah masa lalu. Ini tabiat manusia yang merugikan diri sendiri. Ya. Sebab dia kata apa? Tu kawan dia. Alah bisa tegal biasa. Maksudnya, dah bersama-sama, tak berkesan pun nasihatnya. Tapi kalau orang lain nasihat pihak ketiga, ya, dengar pula dia. Padahal nasihatnya sama je. Ini tabiat manusia yang rosak. Sebab itu Nabi SAW pesan. Ya, jangan pandang orang yang beri nasihat tu, tengok apa yang dia sampaikan tu. Jangan tengok pribadi. Dengar apa yang dia ucapkan tu. Kalau ucapannya bernas, bermanfaat, ambil. Jangan kau peduli tentang pribadi dia. Sebab kadang-kadang Allah datangkan pengajaran, nasihat, peringatan pada kita menerusi orang yang paling jahat. Tapi ucapannya paling baik. Tapi kalau orang yang hatinya rosak, hatinya sakit, dia tak mengambil faedah daripada ucapan. Dia mengambil mudarat daripada pribadi. Maka rugilah dia. Rugi. Kadang-kadang Allah datang memberikan teguran pada kita bukan menerusi orang baik. Menerusi orang jahat. Bahkan barangkali paling jahat. Betul kan? Itu banyaknya hikmah yang Allah berbuat untuk menguji hati kita, bersih atau tidak. Jadi berhati-hati. Ya, daripada orang jahat betapa banyak faedah kita dapat. Dengan melihat orang jahat saja kita mendapat satu nasihat. Apa dia? Nasihat apa? Syukur pada Allah, aku tidak jadi jahat sepertinya. Betul kan? Dengan kita melihat pada orang jahat, perbuatan jahatnya itu mengingatkan kita. Ya, supaya kita jangan jadi jahat seperti dia. Melihat saja. Tapi terkadang Allah datangkan dia itu memberi nasihat kita dengan suaranya. Apa kata dia? Kau jangan jadi seperti aku. Aku ni jahat, sulit dah nak berubah. Jangan jadi seperti aku. Seperti seorang perokok memberi nasihat kepada orang yang belum pernah merokok. Engkau jangan merokok. Kalau kau merokok, engkau sulit untuk meninggalkannya. Ya, kau jadi ketagih. Kalau tak ada rokok, kau tak tenang, jiwa tak tenang, sulit nak bekerja. Ya, rokok tu adalah seperti dadah ketagih. Dia orang jahat, isap rokok. Nasihat kita. Maka pedulikan nasihat dia. Ambil nasihat dia sebab dia dah melalui pengalaman itu. Itu contoh macam mana Allah nak mendidik kita menerusi cara dengan orang jahat atau dengan orang baik. Yang kita faham selama ni nasihat datang daripada orang baik. Tak semestinya. Ya, Allah datangkan itu sebagai hikmah kepada kita. Ya, Masya Allah. Jadi ini bahagian pertama sungguh. Para sahabat juga di sini menunjukkan betapa kesungguhan, kemahuan yang tinggi untuk mendapat nasihat. Kita ni kadang tak suka orang nasihat kita. Ya, kita rasa kita dah baik. Dan perkara ini yang paling membiasakan kena pada orang-orang yang alim. Ustaz-ustaz, tok guru. Ya. Mereka sebab apa kena penyakit satu, kubut. Ya, bangga diri, sum'ah, ujuk, riak. Aku dah alim dah, terkenal ni. Ramai follower. Tiba-tiba ada seorang jamaah dia tu, dia budak aja, muda lagi. Buat teguran. Teguran tu kan nasihat. Ustaz, minta maaf, saya nak bagi pandangan sikit boleh tak terhadap kuliah yang Ustaz sampaikan tadi? Boleh, silakan. Bukan main lagi. Tengok-tengok, ya, budak muda tu kritik Ustaz tu. Minta maaf Ustaz. Ya, saya nak buat teguran, minta maaf Ustaz. Banyak kali dah. Ustaz, kenapa Ustaz selalu berceramah menyebabkan orang ketawa terbahak-bahak? Itu dia. Dia teguran dia begitu. Ya, kenapa Ustaz ceramah menyebabkan manusia sering ketawa terbahak-bahak? Bukankah Nabi SAW melarang kita ketawa terbahak-bahak, apatah lagi bila memperingatkan tentang agama?
Bukankah Nabi SAW dalam berdakwah tak pernah menyebabkan manusia ketawa? Sebab apa yang disampaikan adalah perkara serius agama. Qala Allah wa qala Rasul. Pandai pula anak muda itu ceramah. Ya, bukankah para sahabat mereka adalah hati yang sangat lembut, menangis air mata, tak pernah mereka ketawa dalam majlis-majlis ilmu. Kenapa ustaz? Sepanjang kuliah ustaz yang saya ikut, ya bukan sehari dua ustaz, saya nak buat teguran ni minta maaf sekali lagi. Ya saya tegur ni, ya jika salah tegur saya kembali. Tapi jika benar ustaz, terimalah. Ya. Bukankah Nabi SAW mengingatkan kita jangan banyak ketawa. Lau ta'lamun ma'a'lamun. La dhahiktum qalilan wa la bakaitum katsiran. Oh pandai. Anak muda ni bukan jalan-jalan anak muda memberi teguran. Ya, minta maaf sekali lagi ustaz, saya nak buat teguran. Ya. Sepatutnya seorang pendakwah ini dalam berdakwah hendaklah dia ya bersungguh-sungguh serius, tidak menggunakan perkataan-perkataan kasar, apatah lagi perkataan yang mencarut dan seumpamanya. Dia buat teguran begitu. Ya. Tapi kalau seorang ustaz itu dia seorang yang tawaduk, maka dia akan berterima kasih, turun daripada kerusinya dan memeluk pemuda itu. Terima kasih di atas teguran. Selama ni saya terkhilaf. Alhamdulillah, syukur di atas nasihat kamu. Bukan saja dia peluk budak itu, bukan saja dia berterima kasih, dia sujud syukur pada Allah. Oh, ini mumtaz. Ini hati yang lembut. Tapi kebanyakan kebalikan daripada itu. Ya kamu anak muda, apa kamu tahu? Salah satu cara untuk mendatangkan manusia supaya dengar kuliah, ya adalah sikit senda gurau, gelak ketawa. Tapi sebenarnya bukan sedikit, banyak. Kemudian biasa yang ketawa-ketawa tu cerita yang direka-reka, bukan cerita benar. Tu, maknanya apa? Ustaz ini ada penyakit hati dalamnya, sombong, tak mau menerima teguran. Padahal sepatutnya dia menerimanya. Sebab apa yang disampaikan itu adalah kebenaran. Nampak tak? Tu. Para sahabat tengok, minta nasihat, tunduk, patuh, terima. Tapi orang di zaman sekarang ditegur. Ustaz, kenapa mendatangkan hadis-hadis dhaif, palsu? Marah dia, melenting dia. Dia datangkan pelbagai syubhat untuk menjawab. Ya. Ustaz, kenapa dalam berniaga, dalam berceramah Ustaz berniaga? Ya, bukankah ni rumah Allah, masjid, surau? Nabi SAW larang untuk kita berniaga. Itu kan ada konflik of interest satu. Kalau Ustaz berniaga pasti laku. Nampak tak? Sambil berceramah, sambil berniaga. Para sahabat, para ulama tak pernah buat demikian. Sebab mereka khawatir. Orang membeli produk mereka bukan disebabkan oleh produk itu, tapi disebabkan oleh ustaz. Dia mengajar agama. Orang kesian pada dia. Tak boleh guna keadaan begitu. Kalau kamu nak jadi peniaga betul, kamu pergi berniaga. Jangan gunakan agama itu sebagai dalil-dalil kamu supaya orang beli. Sebagai bahan pelaris jualan kamu. Ni ada ustaz yang terlepas pandang. Alpa dia. Terkhilaf dia. Sebab kalau kamu mengajar saja. Tapi bila kamu selingi dengan perniagaan, maka telah ada konflik of interest. Ya, pengikut-pengikut kamu, murid-murid kamu akan terpengaruh. Dia beli, padahal dia tidak ada keperluan. Tapi disebabkan ceramah kamu, kemudian kamu baca pula ayat-ayat itu dan ini untuk melariskan produk kamu, jalan. Maka kamu telah melakukan satu perkara yang salah. Nabi SAW tidak berdakwah sambil berniaga. Nak berniaga satu bab. Kamu nak berceramah satu bab supaya jangan ada campur aduk. Nampak tak? Ni. Terkhilaf. Ya. Begitu juga ya. Bila ditegur, ya ustaz ni banyak ijazah amalan itu, amalan ini. Nak baik suami isteri hubungan, baca qul huwallah 11 kali selepas solat, ustaz saya nak tanya. Ya. Ada tak Nabi SAW mengajar kita untuk mempereratkan perhubungan suami isteri agar kekal sampai ke akhirat, ke syurga? Baca qul huwallah 11 kali. Dia tengok kita dengan marah. Kamu apa tahu? Beramal sajalah, saya sampaikan ni. Ni saya dapat daripada tok guru saya. Tok guru rupanya. Bukan daripada Nabi SAW. Jawapan tu dengan keangkuhan, dengan kesombongan. Sebenarnya dia bukan angkuh dan sombong pada yang bertanya. Tapi sebenarnya dia sedang angkuh dan sombong terhadap Nabi SAW. Jadi orang-orang seperti ini, jangan sekali-kali kita duduk dalam majlis ilmu dia. Sebab apa? Syubhat yang sangat besar dalam jurusan agama. Kerana dia memandai-mandai. Nanti akan datang peringatan Nabi SAW pada bahagian akhir hadis ini. Sungguh hadis ini sungguh menampar mereka itu semuanya. Yang memandai-mandai dalam urusan agama. Cukup berbahaya ni. Ya, orang-orang yang sering dalam kuliah dia mengijazahkan itu dan ini. Oh, saya ijazahkan kamu amalan ini. Saya ijazahkan kamu amalan itu. Ya, seolah-olah agama itu milik dia. Ya, sesuka hati saja dia mengijazahkan amalan itu dan amalan ini.
Dan bila kita lihat yang dia ijazahkan semuanya tidak ada sandaran. Entah mana dia dapat ijazah-ijazah itu. Bila sebut ijazah tu grand lah istilahnya. Kira hebat Tok Guru ni sebab boleh mengijazahkan. Sebab kita faham ijazah tu macam kat universiti. Ya, padahal itu adalah daripada bikinan dia saja, ijazah. Macam tadi. Dia mengijazahkan baca Qul Huwallah 11 kali selepas solat. Untuk mempereratkan hubungan kekeluargaan. Mana dia datang tu? Nabi SAW tak ajar tu kaedah tu. Kemudian dia ijazah pula lagi bagi perempuan yang bersalin. Tak boleh buat amal ibadah apa? Baca ni. Maka pahalanya sekian-sekian ganda. Ya. Aina dalil? Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Lihat para sahabat Nabi SAW nak berbuat sesuatu, minta pada Nabi SAW. Wasiat. Tak pandai-pandai diri mereka sendiri. Sebab agama tu bukan dari diri mereka, dari Nabi SAW. Authorized person yang menggezetkan agama. Nabi SAW pun tak berleluasa untuk berbuat sendiri. Semuanya datang daripada qala Allah. Tapi orang di zaman sekarang berani sekali. Ini ciri khas ahlul bidah. Nanti kita akan tengok. Ya, bahagian hadis yang terakhir, penutup. Tengok Nabi SAW letak dia di bahagian penutup, menunjukkan dia penting. Ya, iaitu wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Bukan setakat tu saja Nabi SAW sebut. Nabi sebut hukum dia nanti. Sesat finnar. Tu. Ya, nanti akan datang penjelasan tentang perkara step 1 ini. Tapi kita ambil bahagian pertama dulu, mukadimah hadis ini tentang perihal para sahabat Nabi SAW. Menjadikan peringatan yang sangat penting, kaedah dalam beragama, contohi para sahabat Nabi SAW. Tidak selain daripadanya. Para ulama yang datang kemudian, alim macam mana pun mereka, kita timbang mereka itu dengan para sahabat Nabi SAW. Jika sama, selaras, maka sebenarnya kita bukan mencontohi para alim ulama. Bukan. Kita mencontohi para sahabat Nabi SAW. Kerana apa? Para sahabat Nabi SAW adalah fotokopi pada Nabi SAW. Bila kita contohi para sahabat Nabi SAW, automatically kita contohi Nabi SAW. Because they are the best generation which we have to follow. Instructed by Allah SWT. Faham? Ya, mereka adalah para sahabat. Sebagaimana kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu itu. Memiliki ciri-ciri yang sangat khusus. Lembut hati mereka, lurus jalan mereka, baik akhlak mereka, saling tak tumpah perjalanan mereka seperti perjalanan Nabi SAW. Mereka tidak melampau dalam urusan agama, tak berani menyelisihi Nabi SAW. Dan banyak sifat-sifat yang ada pada para sahabat Nabi SAW itu yang tak ada pada kita. Maka jangan kita berpaling daripada para sahabat, kita ambil Tok Guru kita sebagai contoh teladan. Tok Guru bukan maksum. Mereka tak dijamin syurga. Walaupun zahir nampak alim, nampak hebat, ya, boleh dipanggil wali, tapi mereka belum selamat di negeri akhirat. Belum selamat. Sebab apa? Sebab kita menghukum secara zahir. Dan kita berharap secara batinnya sama, tapi batinnya Allah Ta'ala saja yang mengetahui. Dan berapa ramai nanti orang yang seperti itu, zahirnya alim, tapi dihumbankan ke dalam neraka. Ini kenyataan, betul kan? Jadi mereka belum selamat. Ya, yang selamat adalah para sahabat. Untuk kita jadi contoh teladan. Jangan tertipu, terkasima. Ya, dengan slogan-slogan yang mengatakan, oh kita buat amalan ni kerana ulama beramal. Tidak. Oh ini kita beramal sebab apa? Ada dalam kitab. Bukan itu dalil. Kalau kitab tu Quran, ya. Tapi kalau kitab itu karangan para ulama, nanti dulu. Ya, sebab Allah enggan untuk menjaga kitab selain daripada Al-Quran. Pasti akan ada banyak kekurangan. Pasti akan banyak kesalahan. Apatah lagi kitab-kitab karangan para ulama yang tidak mendatangkan dalil. Tidak berpandukan Quran dan hadis. Ya, hanya kata-kata mereka saja. Apatah lagi yang lebih parah, iaitu mengambil amalan dari warisan-warisan. Ya, mengambil amalan-amalan daripada mimpi-mimpi. Daripada kasyaf mereka itu, kononnya. Ini semuanya amalan yang tertolak. Sebab apa? Tidak tegak di atas qala Allah wa qala Rasul. Ini kaedah yang sangat penting ni dalam beragama. Sebab itu hadis ini mengajar kita untuk berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah SAW dan sunnahnya para khulafa ar-rasyidin. Jadi camkan itu. Sebab itu kita wajib mempelajari tentang biografi para sahabat Nabi SAW. Sebab dengan mengetahui biografi mereka, kita tahu bagaimana mereka beragama. Bagaimana mereka menjalankan perintah agama. Dan para sahabat ini tak ada satu pun di antara mereka yang
jatuh ke dalam perkara-perkara yang bid'ah. Tak akan ada dia. Ya tak akan. Semasa di zaman Nabi SAW, begitu juga di zaman para sahabat. Kalau ada, para sahabat akan tegur. Sebab mereka dididik langsung oleh Nabi SAW. Mereka tak akan melampaui batas. Kalau melampaui batas, para sahabat akan ada untuk tegur. Tapi para sahabat di generasi Nabi SAW, tak akan ada seorang pun di antara mereka melakukan bid'ah. Jadi sungguh keji ucapan kalau ada orang mengatakan para sahabat Nabi SAW melakukan bid'ah. Ini sungguh ya tuduhan dusta. Ya merendahkan, menghina para sahabat Nabi SAW. Tak pernah para ulama mengatakan para sahabat pun melakukan bid'ah. Ni pelaku-pelaku bid'ah hasanah ni mereka mengatakan para sahabat pun buat bid'ah. Sungguh ya satu kekejian lisan mereka buat. Ya. Nabi SAW ada bersama para sahabat. Ya, dan para sahabat ditegur langsung oleh Nabi SAW. Dididik langsung oleh Nabi SAW. Nanti akan datang penjelasan perincian bahagian yang terakhir. Kullu bid'atin dalalah itu. Baik, jadi bahagian pertama ni adalah bahagian premis awal yang sangat penting. Iaitu penjelasan tentang para sahabat Nabi SAW. Maka hendaklah kita mencontohi para sahabat Nabi SAW dalam beragama. Dalam sifat kita tunduk kepada nasihat yang benar. Buang ego kita. Walaupun kita seorang tok guru, seorang syekh, seorang kiai, seorang alim, seorang ustaz, seorang lebay, seorang imam. Bila ditegur, maka hendaklah kita bersyukur di atas teguran. Kerana itu tandanya Allah sayang pada kita. Allah utuskan seseorang untuk menguji kita. Kadang seorang budak saja yang menegur kita. Kadang seorang orang biasa saja. Kadang-kadang ahli maksiat yang tegur kita. Maka terima teguran dia. Selama mana teguran dia benar. Ya, jangan jadi orang yang sombong, igor, menengking pula orang yang menegur. Ya, bahkan cari jalan untuk melepaskan diri. Sungguh kamu berada di jurang kebinasaan. Ya, sebab itu agama ini dia tegak dengan nasihat. Sebab itu hadis sebelum ni kita telah belajar. Ad-dinu nasihah. Salah satu siapa? Ya, untuk kaum muslimin umumnya. Tu nasihat. Dan kita sangat berhajat pada nasihat. Kerana kita sering melakukan kesilapan, alpa. Sering terbabas. Maka perlu ada orang yang meletakkan kita kembali di atas landasan yang benar. Ya, sungguh ini perkara yang sangat besar. Sebab itu kita berdoa kepada Allah agar Allah jadikan kita orang-orang yang tunduk kepada kebenaran. Walaupun datang dalam bentuk yang kasar atau daripada orang yang tak dikenali, apatah orang yang darjatnya lebih rendah daripada kita. Terima, bersyukur, ucapkan terima kasih. Dan dengan itu bukan menjatuh, tak sekali-kali akan menjatuhkan darjat kita. Bahkan Allah akan angkat darjat orang-orang yang apa? Yang rendah diri, yang tawaduk. Jangan jadi diri kita orang yang sombong. Banyak orang terkena penyakit sombong. Apatah lagi dia memiliki kedudukan, memiliki gelar, memiliki pangkat, memiliki nama di dalam masyarakat. Apatah gelaran dia seorang tok guru, ustaz, syekh, kiai, habib dan sebagainya. Ya, tapi itu bukan ya tanda kamu selamat di negeri akhirat. Belum. Bahkan gelaran-gelaran kamu itu boleh membinasakan kamu di negeri akhirat. Jika berjalan dengan gelaran kamu itu kesombongan. Sebab itu sombong ini menyerang manusia tak sama. Sombong yang paling membinasakan bagi orang kaya adalah dia sombong takabur dengan hartanya, dengan statusnya. Sombong bagi ahli ilmu, para ulama adalah dia engkar, tidak mau dengar nasihat orang kepadanya. Bila dia tegur, dia melenting. Bahkan didatangkan pelbagai jawapan-jawapan syubhat. Ini sungguh membinasakan. Takutlah, ittaqillah. Takutlah kepada Allah. Ya, Allah bagi kamu ilmu bukan untuk kamu menyombongkan diri, tapi Allah berikan kamu ilmu agar kamu lebih tunduk, tawaduk dan menerima kebenaran. Jangan kamu hanya pandai menasihati orang, ceramah ke sana kemari, baca hadis, baca Quran, tapi bila ditegur kamu melenting. Ya. Ini sungguh satu akhlak yang buruk, yang cela. Lebih parah jika kamu itu adalah orang alim. Tak sepatutnya. Sebab apa? Kamu mendidik. Kamu juga hendaklah bersedia dididik, ditegur. Kamu menegur, hendaklah kamu bersedia untuk ditegur. Kamu mengkritik, maka hendaklah bersedia untuk dikritik. Kerana itulah sifat untuk kita menjadi orang yang terbaik. Masya Allah. Baik, itu adalah bahagian yang pertama, di mana disebutkan tentang sifat para sahabat. Mereka memiliki hati yang takut sehingga mengalir air mata mereka. Dan sungguh orang-orang yang mengalirkan air mata itu menandakan bahawa mereka adalah orang yang bersih jiwanya.
Dan itu tanda-tanda kebahagiaan bagi seorang mukmin. Maka hendaklah kita berusaha untuk mendidik, mentarbiah diri kita agar memiliki hati yang lembut, hati yang bersih. Ya, baik. InsyaAllah nanti kita akan sambung kembali untuk bahagian yang seterusnya, iaitu pada isi kandung hadis ini, iaitu tentang wasiat Nabi SAW, usikum bitaqwallahi azza wa jal ila akhiril hadis. Saya sudah bahagian yang pertama, iaitu tentang situasi, ya, gambaran tentang pertemuan sahabat Nabi SAW dengan Nabi SAW, dan mereka meminta kepada Nabi SAW untuk diberi wasiat, kerana seolah-olah mereka sedang menghadapi situasi bahawa Nabi SAW tak lama lagi akan berpisah, ya, daripada dunia yang fana ini. Dan sudah sewajarnya meminta nasihat, kerana nasihat itu nanti yang akan menyelamatkan mereka sebagai panduan dalam kehidupan, ya, dalam segala fitnah yang akan datang muncul setelahnya. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya adalah milik Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kekurangan, kesilapan, ya, semoga Allah Ta'ala mengampuni dosa kita dan menjadikan kita orang yang sentiasa tunduk kepada kebenaran, tidak kira daripada mana datangnya, ya, kebenaran itu. Semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita kesemuanya nanti dalam syurga Firdaus bersama dengan pengarang kitab ini, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, bersama dengan kekasih Rasul yang kita cintai, yang kita teladani, yang kita sayangi, Nabi SAW, di dalam syurga Firdaus ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.